Salam sejahtera, kami grup satu. Nama saya Elvira, ada Amber, Sini, Ieng, Silin dengan Dashini. Kami mahu berkongsi tentang isu viral media sosial. Definisi viral ialah sesuatu maklumat yang pelbagai jenis telah disebarkan kepada dunia di dalam media sosial secara pantas seperti virus. Konsep virus merujuk bahawa pengguna menggunakan platform seperti Instagram, Facebook dan Twitter ia membolehkan proses penyebaran berlaku dan mencapai kalayak yang lebih besar semakin pantas. Contoh, pengguna platform menyebarkan maklumat yang tanpa mengira maklumat benar atau palsu. Kedua, pengguna menulis komen dalam platform secara pandangan sendiri juga akan membawa kepada para pembaca komen buruk dan juga membawa keliruan bahawa perkara benar atau palsu. Seterusnya, Amber. Saya akan berkongsi tiga kes dari Malaysia yang telah menyebabkan pembincangan orang ramai. Kes-kes ini mencerminkan masyarakat sosial yang serius terutamanya berkaitan dengan keselamatan remaja, budaya buli dan penyebaran maklumat di sosial media. Pertama, pada tahun 2025, kes yang melibat Zara Quirina, seorang pelajar berusaha 13 tahun di sekolah berasrama di Sabah. Dia ditemui tidak sedarkan diri di bawah bangunan asrama. Kes ini tersebar luar di TikTok dan Facebook dengan banyak maklumat yang tidak benar sehingga menimbulkan keraguan terhadap keselamatan kola berasrama dan pihak penguasaran pendidikan. Kemudian, terdapat kes Zafura Osma dari UPNM antara tahun 2000 17 hingga 2021. Beliau diderak dengan seterika panas oleh, oleh rakan-rakannya sehingga meninggal dunia akibatnya kerosakan organ. Kes ini menimbulkan kemarahan orang ramai di media sosial dan akhirnya enam individu diperjarakan Peristiwa ini menyedarkan masyarakat tentang wujudnya budaya bulian dan penyalahan guna kuasa. Kes yang terakhir, mendapat perhatian ramai di media sosial dan menjadikan buahan ber berbualan orang ramai kerana melibat seorang remaja perempuan berusaha 15 tahun, Yap Sing Juan dalam kes ini Beliau dipercayai telah dibunuh selepas dibawa pulang ke rumah teman lelakinya. Mayat beliau kemudian dijumpai di kawasan semak di Selangor. Pihak polis telah memulakan wasatan dan dipercayai wujud osan bahan perbahayaan atau racuan dalam kes ini. Kes ini menimbulkan kebimbangan tentang keselamatan remaja, hubungan dan ancara rakan sebaya dan kepentingan perayaan ibu bapa dalam mematuhkan penggunaan anak-anak. Seterusnya, uh, Singi. E. Saya ingin membentangkan tentang kesan kandungan waria tersebut terhadap pada masyarakat sama ada dari sudut positif maupun negatif. Pertama, dari segi kesan positif, kandungan virus sebenarnya mem mampu membangkitkan semangat bersatu padu antara masyarakat. Uh, kandungan virus yang positif boleh menyebabkan nilai muni yang baik seperti menghormati uh, antara satu sama lain. Contohnya, minda masa boleh menyebabkan berita tentang kisah bantuan semasa bencana alam yang dapat meningkatkan rasa kesepaduan antara kaum kesannya masyarakat akan lebih menghargai kehidupan seharian mereka seterusnya kandungan virus dapat menyebarkan nilai positif kepada masyarakat penyebaran secara maklumat secara pantas membolehkan masyarakat lebih peka Terhadap keadaan semasa bertindak, dan bertindak segera. Ini juga dapat membantu meningkatkan kesedaran dan kesfahaman masyarakat tentang isu penting. Contohnya pengongsian maklumat keselamatan awam atau langkah pencegahan bencana melalui media sosial dapat membantu masyarakat menangani situasi. Kesannya, masyarakat akan menjadi lebih responsif dan bersatu dalam menghadapi masalah. Kandungan Kandungan ketiga juga mampu meningkatkan kesedaran sosial. Apabila isu tentang Save the Earth atau Stop Bullying tular, lebih ramai orang faham kepentingannya. Kesannya, masyarakat menjadi lebih bertanggungjawab terhadap kesejahteraan bersama. Namun begitu, terdapat juga kesan negatif. Antaranya ialah menimbulkan salah faham antara kaum. Apa kandungan yang disebarkan tanpa fakta tepat boleh menyebabkan orang mempercayai berita palsu dan menilaikan kaum secara, nilai secara negatif. Ini boleh merenggangkan hubungan antara kaum. Kandungan warna yang negatif juga menyebabkan nilai yang tidak bersopan. Komen negatif atau proaktif mencetuskan pertanyaan. Terlingkahan terutamanya dalam isu politik atau keagama. Contohnya video berkatuhan atau video bully Boleh mempengaruhi golongan muda meniru perlakuan tersebut Ini menyebabkan nilai moral masyarakat semakin terhakis Akhir sekali ia turut menimbulkan ketakutan dan kerenggahan sosial Berita palsu tentang rusuhan atau jenayah boleh menimbulkan rasa cemas dan curiga. Apa akibatnya perpaduan masyarakat menjadi lemah kerana hilang kepercayaan antara satu sama lain. Seterusnya, Iin. Sebagai penyebab, malu, utamakan kebenaran dan elakkan kemudian daratan. Apa yang boleh dikongsi? Keutamaan fakta sah sebabkan ilmu yang telah disahkan. Kedua, nilai positif kongsi, kebaikan inspirasi dan nilai muni. Apa yang mesti dielakkan? Keutamaan maklumat tidak disahkan jangan jadi penyebar berita basuh. Periksa sebelum kongsi, Kedua nilai negatif toksik jauhi kandungan yang merosakkan pemikiran. Ketiga, privasi orang lain jangan sesekali mendedahkan maklumat beribadi mereka. Seterusnya, silin. Empati dan nilai peradaban sememangnya merupakan nilai-nilai yang penting yang harus diamalkan oleh setiap rakyat Malaysia. Ini kerana kita rakyat Malaysia terdiri daripada masyarakat majmuk dan untuk mengekalkan keharmonian kita, nilai-nilai ini haruslah diamalkan oleh semua. Antaranya ialah memahami perspektif orang lain. Hanya bila kita amalkan empati dengan satu sama lain, boleh kita memahami perspektif orang tersebut jika tidak kita akan hanya memenumpukan perhatian pada satu aspek kepada konflik tersebut tanpa menyimak kebenaran dari aspek yang berbeza seterusnya mengurangkan tingkah laku agresif terhadap satu sama lain apabila sebuah konflik berlaku perkara yang biasa yang akan berlaku ialah orang ramai akan memilih pihak dan ini akan menjadi lebih teruk apabila mereka mencederakan orang dari pihak tersebut untuk mengelakkan perkara seperti inilah kita perlu mengamalkan empati dengan satu sama lain kerana ia dapat mengurangkan tingkah laku agresif. Ketiga, meningkatkan kerjasama antara rakyat. Ini kerana seperti dibincangkan tadi, empati membantu kami memahami perspektif orang lain dan apabila kita memahami satu sama lain, kita akan lebih terbuka untuk bekerjasama dengan satu sama lain untuk menyelesaikan konflik tersebut. Seterusnya, peranan nilai peradaban mewujudkan persefahaman antara rakyat persefahaman antara rakyat akan mengelakkan orang ramai dari memilih pihak apabila sesebuah konflik berlaku ini kerana mereka dapat meletakkan diri mereka dalam situasi insan tersebut yang kedua mewujudkan keadilan sosial nilai peradaban akan mewujudkan keadilan sosial kerana ia memberikan panduan moral kepada setiap individu untuk bagaimana kita patut mengendalikan situasi ini dan akhir sekali, menggalakkan perbincangan sebelum mengambil sebarang kesimpulan. Perbincangan amat penting, terutamanya apabila sebuah konflik berlaku. Hanya dengan perbincangan yang jelas dan tepat kita dapat mem meminimumkan kekeliruan dan risiko salah faham. Seterusnya saya akan, uh, seterusnya Dashini akan mempersembahkan dia punya points. Cadangan untuk membina budaya digital yang lebih beretika adalah memperkukuh uh, pendidikan literasi digital. Sekolah dan universiti perlu menerapkan nilai etika dalam penggunaan internet melalui program kesedaran dan pelajaran digital. Pendedahan awal tentang keselamatan cyber, privacy data dan tanggungjawab ketika berkomunikasi atas talian dapat membantu melahirkan pengguna yang berdisiplin. Selain itu, penguatkuasaan undang-undang cyber harus diperkasakan. Akta komunikasi dan multimedia perlu dilaksanakan dengan lebih tegas terhadap mereka yang menyalahgunakan media sosial untuk tujuan negatif. Kesedaran bahawa setiap tindakan dalam talian mempunyai akibat undang-undang dapat mencegah tingkat laku tidak beretika. Peranan keluarga dan masyarakat juga tidak boleh diabaikan. Ibu bapa perlu memantau penggunaan gadget anak-anak serta menunjukkan contoh penggunaan sosial media yang positif. Dalam masa yang sama, masyarakat digalakkan menghasil kandungan digital yang bermanfaat seperti perkongsian ilmu, mesej perpaduan dan nilai moral. Itu sahaja dari kami. Terima kasih.